KPM. Didik TV. KPM. Assalamualaikum Salam sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan slot menengah atas Di Didik TV KPM Bersama saya Irfan Syahmi Apa khabar semua? Saya mengharapkan anda dalam keadaan yang sihat Sejahtera Baik di kelas hari ini kita akan bersama-sama mempelajari mengenai satu hikayat yang telah lama okey berada di tanah Melayu ini. Jadi kalau ada saya sebagai host akan ada guru yang akan bersama kita. Jadi siapakah beliau? Jom kita saksikan terlebih dahulu video profil guru. asap api embun berderai Patah galah di dalam perahu Niat hati tidak bercerai Kehendak Allah siapakah tahu Sugi damar jangan padam Kuah di mangkuk jangan tumpah Kalau tuan anak cucu Adam Kabar sepatah jangan berubah Burung aji terbang ke aji Terbang ke jauh terlalu penat Barang siapa mungkirkan janji hidupnya tidak mendapat selamat. Itu dia pantun dari Cikgu Hizam. Baik, Irfan nak sabuk boleh Cikgu? Boleh, silakan. Sirih berlipat sirih pinang, sirih dari kuala segan. Pemanis kata selamat datang. Assalamualaikum Saya ucapkan Terima kasih Pak Fah... ha, Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah sihat Rifat Baik Cikgu dah segak bergaya hari ini Ucap, Berpantun Ah cik memakai baju berwarna merah cikgu hari ni ya yeah. eh. Cikgu selamat datang ke slot menengah atas hari ini bersama kami di TV KPM. Terima, terima kasih. kasih kerana dapat luangkan masa bersama kami hari terima ini Cikgu. Baik, baik. Jadi Cikgu silakan kita gunakan je pembasmikuman terlebih dahulu Cikgu sebab terima sekarang ni kita masih dalam keadaan pandemik. Kita kena sentiasa jaga SOP dan juga jarak uh, jarak fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dan jika tiada bekalan air ataupun sabun sila gunakan je pembasmikuman seperti kami di studio hari ini. Baiklah Cikgu. Dan kita bukan berdua sahaja hari ini kerana kita akan bersama rakan-rakan saya yang berada di dalam talian. Dari Kelantan, Cikgu. Ha? Eh? Ya, saya. Dari Kelantan, iaitu dari SMK, Sekolah Menengah Kebangsaan Berangan Tumpat Kelantan. Jadi, kita nak dapatkan mereka. Assalamualaikum. Apa khabar? Apa khabar semua? Baik, saya Alhamdulillah. Cantik-cantik orang ni, Cikgu. Ya, ya? Dari ya. Kelantan. Baik, kalau begitu, Cikgu, kita nak berkenalan dengan rakan saya yang pertama yaitu Nur Ain Nazira binti Yusuf dipersilakan Assalamualaikum nama saya Nur Ain Nazira binti Yusuf dari SMK Brangan dan daripada Lembah Barat. Baik selamat berkenalan. Boleh panggil Nazira ya, Ke Ain. Ain, okey selamat berkenalan Ain. Okay. Baik, yang kedua saya nak berkenalan dengan Aina Sorfina binti Rosli dipersilakan. Assalamualaikum. Nama saya Aina Sofina binti Rosli. Saya dari sekolah SMK Beragai. Dari kelas 5 Jebat. 5 Jebat? Oh, ada Jebat ah, Haikong semua jebat. jebat je, kan? Ada. Ya. Ada. Sure. Baik. Terima kasih. Yang ketiga, saya nak berkenalan pula dengan Nur Adriana Alisha binti Muhammad Nasir. Dipersilakan. Assalamualaikum. Nama saya Nur Adriana Alisha binti Muhammad Nasir. Dari sekolah SMK Beragai. Kelas 5 Jebat. 5 Jebat juga. Dan yang tak ada bersama kita hari ini di dalam talent, saya nak persilakan Nur Insyirah binti Asbi. Silakan. Assalamualaikum. Hai, Assalam. saya Nur Insyirah binti Asbi. Dari kelas dari sekolah SMK Berangan dan kelas 5 Jebat. 5 Jebat juga satu, kelas semua macam tu ya, eh. Dan saya nak tanya kepada rakan-rakan saya yang berada dalam tayar, adakah anda sudah bersedia untuk belajar hari ini? Sila angkat tangan. Baik, itu semangat yang kita nak hari ini. Jadi cikgu boleh ceritakan sedikit tak tentang apa yang kita akan belajar? Hari ini Hikayat apa yang kita akan sentuh cikgu? Okey, terima kasih Faan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. murid murid yang bersama saya pada pagi ini dalam talian juga rakan-rakan guru-murid-murid yang berada di seluruh Malaysia. Mm -hmm. Okey. Alhamdulillah. Pada hari ini cikgu akan berkongsi berkaitan dengan satu tajuk Hikayat, sebuah hikayat lama lah. Jadi dalam sejarah sastra Melayu uh -huh. iaitu yang bertajuk Hikayat Parang Puting. Namun dasarkan pantun yang cikgu telah baca tadi ini berkaitan dengan hari ini kita akan bincangkan tiga perkara yang baru yang sangat penting iaitu pola fikir uh -huh. isu masyarakat dan citra masyarakat citra yang terdapat masyarakat. dalam karya hikayat parang Puting. Jadi apakah yang akan kita bincangkan nanti? Apa yang kita akan kupas nanti? Uh -huh. ha, kita tunggu selepas ni. Kita Ifan. tunggu selepas yeah. ni cikgu. Mungkin cikgu boleh ceritakan sikit apa itu citra sebenarnya cikgu? Kata uh, citra tu apa? Jadi dalam sastra uh -huh. Melayu ini dalam sastra atau dalam cerita ni Ivan uh -huh. sebenarnya. Jadi dia cuba nak menggambarkan banyak benda lah. antara punya ialah citra iaitu citra. keadaan masyarakat yang ada dalam cerita tu. Cerita mana dia nak ambil? Uh -huh. Kalau di Kuala lumpur mungkin masyarakat Kuala Lumpur. Jadi sekarang ni kita berada di dalam cerita ha, hikayat dahulu-dahulu. Jadi kita nak belajar tentang masyarakat dahulu. Kita nak kenal budaya kita. Ah. ah. Jadi melalui hikayat parang puting cikgu, kita akan kenal pasti mengenai keadaan masyarakat ketika zaman itulah. Ya, yes, sedikit sebanyak. Baik, dan kita akan banyak lagi belajar selepas ini tetapi sekarang ni kita nak berhenti berehat seketika. Kembali selepas ini di slot menengah atas hanya di Didik TV KPM. KPM Bertemu kembali kita di slot mendengar atas di TV KPM dan hari ini kita sedang mempelajari mengenai hikayat Parang Puting bersama dengan rakan-rakan kita yang berada dalam talan Cikgu Izam dan juga semua penonton yang sedang menonton di rumah. Jadi Cikgu, apa kata kita mulakan kelas kita? Ya eh, silakan, silakan Cikgu. Uh, sebelum tu cik, uh, Cikgu ingin nak terangkan kepada semua bahawa uh, uh, Cikgu terjumpa sebuah pantun mm -hmm. yang kita dapat daripada sumber daripada uh, laman daripada IM Riau. Di mana pantun ni dalam bahasa Jawi ha, Tapi hari ni kita tak baca Tapi cikgu dah baca tadi Pantun ni sangat menarik Kerana mengisahkan okay? Yang telah ditulis pada tahun 1848 Mengikut Lama, catatan cikgu, eh? uh -huh. Jadi Irfan dan murid-murid sekalian Jadi pantun ni telah melahirkan Banyak cerita tentang masyarakat dahulu Tentang mukir janji tadi Tentang anak Adam Kenapa dan apa tugas kita uh -huh. Jadi murid-murid sekalian bila kita belajar sastra Yang kita kena fahamkan isi dia Jadi pada hari ni Kita akan belajar tentang Uh, salah satu elemen yang terdapat dalam kajian, kajian sastra, sastra. Uh, uh, Jadi Ifan, uh, kalau kita tengok dekat sini, kajian ni banyak ni Jadi murid-murid kita ni adalah murid-murid yang sentiasa diberikan perendahan ilmu yang pelbagai mm -hmm. Bukan satu saja. cabang-cabang ilmu Dari pada teks tadi, mereka kena cari semua ni oh, Banyak tu cikgu Ya banyak, <laughs> jadi mereka ni memang Alhamdulillah lah terpilih Tapi pada hari ni kita nak bincang satu saja, Iaitu Baik. pembangunan isan Uh, tentang sasiah masyarakat dan negara Baik Jadi, Apa yang kita nak belajar pada hari ini Ialah Membincangkan tiga perkara baru hmm. Jadi Kalau murid-murid takut cikgu pun sebenarnya takut juga Tapi Tak perlu ditakuti Kerana kita akan bincang Jadi <laughs> Perkara yang kita akan bincangkan Ialah berkaitan dengan Pola fikir Isu masyarakat hmm. Dan citra masyarakat Baik. Jadi apakah Perkara-perkara uh, ini Fan dan murid-murid sekalian hmm. Okey Okey Yang pertama ialah Pola, pola fikir, fikir. Okey Um, pola fikir adalah satu kajian ataupun satu perkara yang dimasukkan dalam teks ha, Jadi apa tujuan dia? Jadi menurut satu kajian yang cikgu, sebab kita ni nak belajar kita kena baca Betul. Jadi murid-murid sekalian, ha, cikgu baca kamu pun mesti kena baca Jadi cikgu baca, cikgu dapati bahawa uh, Mengikut salah satu pengkaji, pola fikir atau Carol S. Dweck Mengatakan ialah pandangan orang, adopsi untuk dirinya dan mempengaruhi cara orang tersebut Menentukan Kaiskan kehidupan hidupan. Jadi apa yang dimasukkan pula lagi okay? Lingkungan hidup yang lebih dekat dengan makna sastra Ialah bagaimana teks tentang kehidupan manusia itu Dapat membongkar persoalan peniruan ha, Ini tinggi ni uh -huh. Imajinasi dan sebagainya Tapi kita fikirkan tentang fikiran, fikiran. Okay? Dan aa, antara tokoh aa, sastra di tanah Melayu Negara kita uh -huh. SM Zakir pada 2006 mengatakan Bagaimana dia nak Uh, mempengar uh, ceritakan tentang pengaruh bangsa dan wataknya kemudian dia pula juga menceritakan tentang tempat tinggal tradisi hmm. adat setiadat... harapan semangat sikap dan kecenderungan jadi pola fikir ialah cara bagaimana pengarang memasukkan watak-watak itu dan watak itu akan berfikir ataupun dan cuba membuat keputusan baik Okey. Ha sekarang ni pun kita sedang buat keputusan. Kita berfikir macam mana kita nak melepaskan diri daripada pandemik. Ah, ha okay. jadi kita sentiasa. Jadi pengarang dalam karya pun begitu juga. Uh -huh. Ha jadi pada di murid-murid cikgu pun saya rasa ada pola fikir pada hari ni. Uh -huh. Dalam fikiran apa mereka kan? Apa fikiran mereka sekarang ni? Bermain dalam fikiran bagaimana mereka. bagaimana nak jawab soalan cikgu nanti? itu pola uh, fikir yeah, mereka, mereka mungkin, sekarang kan? Mungkin. Ha jadi <laughs> mungkin nampak macam tapi insyaAllah okay kita akan belajar sama-sama. Jadi setiap karya itu akan melahirkan pelbagai benda, pelbagai oh. perkara, antaranya lah tentang pola, pola fikir. fikir. Jadi dalam dalam keadaan ini apa yang perlu kita pelajar ataupun murid-murid faham bagaimana nak menjawab dalam peperiksaan. Hmm. Okey. Cikgu ambil contoh. Okey, murid-murid sekarang cuba tengok ya. Cikgu ambil contoh, murid, -murid pun dia tahu. Pak Yasuk ni dalam cerita cerpen, katakanlah. Okay. Jadi bila kita baca cerpen tu kita dapati ada satu peristiwa. Mhm. Uh -huh. Okey. Ini tips ni. Murid-murid ha, kena ambil tahu. Jadi Betul. daripada peristiwa yang ada tu... Iaitu... Bagaimana dia merindui anak dia. Dalam cerita tu. Uh -huh. Tapi... Aa, anak menantu dan cucunya ni... Telah terpisah. Terpisah. Dan okay. berlaku satu persengketaan. Hmm, Di mana... Eh. Ayah dia itu telah dihina. Kerana okay. bermain wayang kulit. Ah. Okay. Jadi dalam keadaan itu... Namun... Dari Pak Yasuk... Dalam fikiran dia... Aa, yang ni kita kata okay. pola fikir. Okay. Pada pandangan seorang uh -huh. bapa... Apa juga yang berlaku pada anak, apa yang anak buat, bapa tetap akan menyayangi dan merindui anak dia. Tidak kira apa sekali yeah. pun halangan atau masalah juga. Ya, yeah, kan? betul Irfan. Ada banyak. Hmm. Uh, saya rasa semua pernah tahu, sindir anak pukul menantu. Betul. Pukul anak, sindir menantu. Ha -ha. Terbalik atau sebaliknya. Jadi, cucu lebih disayangi pada anak sendiri. Hmm. Uh, jadi, dalam konteks ni Pak Yasuk telah ditunjukkan mempunyai pola fikir yang begitu. Walaupun telah dihina oleh anak sendiri. Jadi kita melihat bahawa pola fikir dalam cerita itu cuba disampaikan oleh pengarang. Kasih sayang dalam keluarga lebih penting dalam, dalam kehidupan. Okey, okay. okay? murid-murid boleh. Ha, jadi berdasarkan uh, saya harap murid-murid uh, kita yang bersama hari ini. Ha, okay? Jadi kita fahamkan tek. Dia punya tips dia. Kita fahamkan tek cerita uh -huh. tu, Dan kita cuba olah apa yang terdapat. Tapi bukan semua peristiwa Ivan. Bukan semua peristiwa. Bukan semua peristiwa. Okay. Kalau dia jalan-jalan di tepi pantai, saya rasa tak ada bola fikir kat situ. Baik. Bergantung kepada uh, keadaan. Okey. Dan saya yakin cikgu, rakan-rakan kita yang berada di rumah juga dapat orang kata memahami tentang pola fikir tentang cikgu yeah. apa yang cikgu cakap hari ini. Lebih kepada uh, bagaimana dia nak berfikir arah fikiran dia dan itu cuba sesuaikan. Okay. Ah, ini ini di tahap dalam pembelajaran kita panggil mengaplikasi dan menganalisis. Jadi meng kita, kita daripada teks analisis. itu kita hmm. memahami. Jadi sesuai lah dengan menengah atas ni Ah, okay. ha, dia pelajar murid-murid ha, yang tingkatan 4 dan 5 Dan kalau saya dulu belajar komsas cikgu yeah. Saya selalu meletakkan diri saya sebagai watak dalam cerita itu Betul Untuk saya lebih memahami cikgu Ya yeah, betul ha. Kita kena murid-murid kena tiar Contohi ha, Barifan Rifan Bahawa <laughs> macam mana mereka Kita kena faham dalam diri kita Kaitkan dengan diri betul. kita sendiri Okey Baiklah seterusnya yang kedua Iaitu yang dipanggil citra masyarakat, masyarakat. Okay. Jadi citra masyarakat ni setelah kita, saya baca lah, cikgu baca Sebelum, sebelum mengajar ni cikgu-cikgu pun kena baca, kan? buat kajian Dan kita dapati ada, satu yang pertama kita panggil pandangan hidup uh -huh. Jadi pandangan hidup uh, masyarakat dalam cerita tu Dia cuba disampaikan Baik. Jadi uh, hari ni kita belajar cerita hikayat, cerita lama-lama uh -huh. Jadi bagaimana pandangan hidup masyarakat dahulu Jadi murid-murid KMK ni adalah murid-murid yang akan mengkaji mendalami proses-proses uh, tentang bagaimana nak mengenali masyarakat dahulu. So, murid-murid saya pada pagi ini kamu tengok pandangan hidup seperti kepentingan ilmu dalam kehidupan. Uh -huh. ini kita tengok daripada dulu sampai sekarang ada banyak ilmu yang ditekankan. Betul, ha tepat kita kata kepentingan. Ini contoh eh. Contoh citra masyarakat yang mementingkan ilmu. Yang kedua kalau kita tengok dekat situ ialah uh, kepercayaan Ayat kepada, kepada Tuhan, Tuhan dalam kehidupan. Ha daripada dulu sampai sekarang Sebenjak Nabi Adam dilahirkan, betul, kita betul. tak boleh nafikan. Okey. Seterusnya yang kedua ialah gambaran kemanusiaan atau kemasyarakatan yang hendak disampaikan dalam cerita. Jadi murid-murid sekalian, tugas kamu baca teks dan kemudian cari ada tak gambaran kemanusiaan. Apa dia gambaran kemanusiaan? Contoh seperti adat istiadat. Ha, dalam cerita ni banyak adat istiadat lah. Tengok pada cerita betul. kan. Ada tak ha. macam contohnya ada peristiwa perkahwinan ke? Iya betul. Ha, okey. Jadi uh, perkawinan, pertabalan diraja Betul. ataupun undang-undang uh, sebagainya. Kemudian institusi sosial, sosial yang berlaku dalam masyarakat kita. Kita ada golongan pemerintah. Betul. Kita ada golongan rakyat. Dan kita kena saling hormat menghormati. Hormati. Kita ada kaya, kita ada miskin. Uh -huh. Kita ada tua, kita ada muda. Kita ada guru, kita ada pelajar. Macam-macam di, telah dilahirkan uh -huh. dalam masyarakat kita. So kita perlu lihat citra masyarakat yang nak disampaikan. Kemudian nilai dan, dan sikap, sikap masyarakat. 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 Kita tengok. Ah ha, nilai ni memang banyak-banyaklah sekarang Betul. ni norma baharu ya Jadi nilai dan sikap masyarakat norma baharu ni bagaimana pula? Nanti Betul. akan timbullah cerita dia pula. Kita Betul. tunggulah. Kita tunggu. Tapi ha. cerita dulu dah ada dah kan? Dan sebagainya. Kemudian susun lapis sosial, sosial. tadi. Sama juga uh -huh. berkaitan dengan susun lapis golongan rakyat biasa, golongan pemerintah golongan dan sebagainya okay, tapi dulu ada bangsawan cikgu. Eh betul. Uh -huh. Dahulu tapi sekarang ni tiada beza. Uh -huh. Ha dalam masyarakat kita tidak ada beza, okey? Jadi apa yang perlu ialah kita memahami. Okey, dalam teks juga ada satu lagi ialah pekerjaan dan, dan ekonomi. ekonomi. Okay. Kalau kita tengok dekat situ. Jadi kita nak tahu juga orang dulu-dulu buat apa? Betul Apa pekerjaan mereka? Apa sumber ekonomi mereka? Okey? Kalau banding-bandingkan habis lah Ifan. Ah ha, betul cikgu. 10 sen dulu boleh beli macam-macam, boleh ha, beli. Ah sekarang lalu. 10 sen betul-betul boleh beli coklat lagi. Ya yeah, betul. Ah ha, jadi jangan bandingkan. Ha, keadaan murid-murid kena faham mm -hmm. juga. inilah yang murid-murid akan dapat belajar. Jadi kalau kata dulu 10 sen boleh beli macam-macam, okey, semua nak pergi balik ke zaman dulu. Ha. Tapi ingat zaman dulu tak ada handphone. Betul? Ah ha, okay. jadi nak balik zaman dulu atau nak duduk zaman sekarang? Okey murid-murid saya harap faham. Okey. Okey. Jadi uh, seterusnya, kalau kita tengok dekat sini yang ke uh, seterusnya. Bagaimana juga. kita uh -huh. nak melahirkan dalam peperiksaan. Jadi murid-murid right. kita kena ingat bahawa dalam aspek ini fakta dengan contoh. Jadi hasil bacaan kita tadi berkaitan dengan uh, teks yang kita itu contohnya eh, saya ambil ni pula novel. Novel okey. Okey. Dalam konteks novel ni terdapat satu peristiwa bahawa dia menunjukkan tentang aspek ketuhanan walaupun bukan agama Islam. Uh -huh. Okey. Jadi ha, mengikut pentafsir maksud akan tiba ni ialah berkaitan dengan ketuhanan dan akhirnya kita ceritakan bahawa ada citra masyarakat mementingkan kepercayaan kepada Tuhan dalam kehidupan. Right. Okey. Alright, seterusnya. Ha, yang terakhir pada hari ini ialah isu masyarakat. Jadi isu masyarakat dalam sastra ni daripada sejarah sastra dulu termasuklah angkatan sasrawan 50-an, Irfan. Uh -huh. Mereka berjuang untuk kemerdekaan, menentang Malaysia, Union, menentang penjajah. Jadi sasrawan ini memang ada isu yang tak hmm. diketengahkan supaya murid-murid saya empat orang ni di depan saya dan murid-murid lain dalam yang menonton rancangan ni faham bahawa perjuangan kita belum pernah selesai. Setuju. Jadi, apa isu dia? Seperti mempertahankan seni warisan tradisi bangsa. Kita lihat pada cerita seperti kepentingan pendidikan dalam kalangan masyarakat, seperti kemiskinan dan sebagainya. Jadi, isu-isu ni telah dikemukakan dalam teks untuk kita buat kajian. kajian. Okey. So, jadi, seterusnya kita perlu menganalisa cikgu ya? ya. Ha, jadi murid-murid ni memang sama juga lebih kurang macam doktor juga mengkaji membedah dan menganalisis uh, karya, karya tulisan okey dalam dalam pada itu jadi akhirnya murid-murid kita perlu lahirkan dalam bentuk jawapan hmm. jadi bagaimana kita katakan isu masyarakat yang ada berdasarkan teks contoh, contoh kita ambil ni ini. cikgu pak Yasuk lagi sekali ya cikgu pak Yasuk lagi sekali Aha. cerita yang sama sebenarnya okey okay? tak ada masalah ialah mempertahankan seni warisan tradisi bangsa hmm. jadi pak Yasuk tu ada isu wayang kulit ni tidak mau hilang. Tidak dia mahu tak nak hilang kan? Jadi dia terpaksa walaupun dirinya didedahkan dengan pelbagai tentangan, tentangan. dan oleh masyarakat dan sebagainya. Hmm. Okey. Jadi ini yang menyebabkan berlakulah peristiwa-peristiwa uh, yang cuba digambarkan oleh pengarang termasuklah isu kemerdekaan pada hari ini. Okey. So murid-murid saya macam mana? Okey. Ada soalan? Tak ada soalan. Okey. saya harap murid-murid dapat faham okay. apa yang cikgu sampaikan. Ingat? Uh, satu daripada teks tipslah sikit daripada cikgu. Daripada teks kita pindahkan atas kertas pemeriksaan melalui analisis yang kita buat. Fakta dengan contoh. Fakta dan, dan kita akan contoh. dapat menjawab jaw jawapan. Baik. Okay. Okey cikgu terima kasih banyak-banyak untuk penerangan bagi segmen yang kedua ini cikgu. Jadi macam cikgu cakap tadi kita kena bijak untuk mendapatkan uh, mendapatkan teks, dapatkan huraian terlebih dahulu, kita baca teks, kita faham teks dan baru kita masukkan ke dalam uh, contohnya pola fikir, isu masyarakat dan juga citra masyarakat cikgu ya. Apa kajian yang hendak kita lakukan? Elemen-elemen mm -hmm. ataupun aspek yang hendak kita lakukan. Baik, Tapi cikgu. masih kalau pelajar KMK ni mesti berdasarkan mm -hmm. teks. Okey. Ha. Baik cikgu, mungkin cikgu ada nak tanyakan soalan kepada rakan-rakan ya, dia. Ya, boleh nanti? saya tanya. Apakah aa. Aa, apakah pandangan murid-murid saya? Aa, saya pun <laughs> saya nak tanya soalan sebenarnya. Okey. Okay. Apa pandangan kamu uh -huh. tentang pola fikir ni? Apa yang kamu faham akhirnya? Okay. Aa, mengikut fahaman mereka lah pada pagi ni dalam masa yang ringkas ni. Okey, murid-murid saya. Yang pertama, apa yang kamu faham tentang pola fikir? Yes, okay. silakan. Silakan Ain. Ketabahan dalam menghadapi dugaan hidup. Okey ini adalah pola fikir uh -huh. maksudnya bagaimana dia nak menghadapi pandemik contohnya Betul, jadi cikgu. bagaimana fikiran dia dalam keadaan uh -huh. itu jadi kita tak kita mungkin rasa eh macam mana kita nak tahu dia tabah dalam cara uh -huh. berfikir jadi sewaktu dia dalam keadaan masalah dia kena buat apa jadi dalam itu yang mengg yang menjadikan dia satu pola fikir dalam fikiran dia nak menyelesaikan so. masalah Contoh jadi ni, cikgu ha, kalau yeah. saya boleh bagi ha, izinkan saya cikgu Sila, silakan, kalau ifan. seseorang itu dah hilang pekerjaan dalam keadaan pandemik ni yeah. dia tabah kalau dia tidak mengetepu putus asa untuk mencari kerja yang baru cikgu contohnya yeah. Yeah. ha jadi itu yang kita sering sampaikan dan banyak ha, sekarang ni tulisan-tulisan dan ke arah covid tu Uh, banyak digambarkan tentang ketabahan. Bagaimana hmm. kita nak sabar tabah menghadapi dugaan ni. Semua so, orang kena. Uh, itulah oh. yang berlaku. Okey. Yang kedua. Yang soalan kedua. yang kedua. Apa yang kamu faham tentang uh, isu masyarakat pula? Isu masyarakat sikit. Siapa, Siapa nak, nak jawab? Siapa nak jawab? Silakan. Adriana Alisha. Berpegang teguh kepada kepercayaan kepada Tuhan. Ha ini hmm. satu isu yang sering dipaparkan. Betul cikgu. Okey aspek ketuhanan. Jadi uh, minta maaf ya kepada semua penonton uh, kerana ini adalah subjek kesusasteraan Melayu komunikatif bukan apa sebab uh, kesusasteraan Melayu ni dia berkaitan dengan pengaruh Islam. Pengaruh Islam. Dia hmm. banyak sikit. Jadi ketuhanan tu adalah satu aspek yang dipegang. Faham? Ha jadi Paham. bagaimana kita nak melahirkan masyarakat supaya berpegang teguh kepada ketuhanan. ketuhanan. Okay. Jadi cerita-cerita ni macam contoh Bayasok ni walaupun dia main wayang kulit, uh -huh. tapi ada satu peristiwa dimasukkan satu babak, anak dia menentang atas ha. faktor agama. Oh, Cikgu cik. tak nak uh, sentuh kat sini cik bincang cik. kan, sensitif sikit. Jadi, walau bagaimanapun, itu dicuba dimasukkan oleh pengarang supaya ada fikiran kita mengenai tentang ketuhanan. Baik. Okay. Dan yang ketiga, ha, citra masyarakat. Bagaimana kamu melihat maksud citra masyarakat? Ya silakan, silakan. Alhamdulillah. Bagus ni semua. Uh, Anas Sepina, silakan. Uh, menunaikan janji dan amanah yang telah diberikan dalam kehidupan. Ha nampak tak? Jadi ialah salah satu contoh uh, citra masyarakat yang menunaikan janji. Menunaikan janji. Cerita-cerita ya, ya, okay. Melayu ni sebab banyak perkara-perkara yang dimasukkan mm -hmm. yang menunjukkan bahawa perkara ni sangat penting. Jangan tidak menunaikan Benjanji, janji. Ya. Okey. Dah tun dah berjanji kena tunaikan. Menunaikan. Banyak lagu dan sebagainya. Betul cikgu. Ya. Evan jadi kita lihat kat sini bahawa Uh, dalam isu-isu yang di, diketengahkan ni uh -huh. berkaitan dengan diri kita sendiri betul uh, cuba dibangkitkan oleh penulis-penulis hebat banyaklah karya-karya kalau daripada sarawan negara Usman uh -huh. Awang Syahnon Ahmad betul. banyak dipaparkan dengan isu-isu dan pola fikir dan citra masyarakat jadi uh, kepada murid-murid kita uh, kena maklum dan faham bahawa kajian daripada teks kita pindahkan uh -huh. ke kertas peperiksaan kita jangan rasa takut kadang-kadang kita rasa macam tak pernah belajar lah mm -hmm. Irfan. Tak tahulah. Tak tahu kita kena buat banyak kajian. Betul. Kita, kita kena baca cikgu eh. Kita buat latihan tubi hmm. kita baca sebagainya, Baik, okay. dan sebagainya Irfan. Baik cikgu. Jadi kalau saya boleh cakapkan di sini... Penulisan karya terdahulu orang kata apa dapat kita samakan dengan situasi zaman sekarang cikgu sama je ah ha, orang kata apa kalau dulu orang cakap tidak boleh kita mungkin janji sama juga dengan sekarang situasi dia masih sama jadi kita perlu sentiasa orang kata apa mengkaji lagi banyak lagi mengenai karya-karya terdahulu contohnya hari ini kita akan mempelajari uh, mengenai hikayat uh, parang puting Putin, cikgu iya. eh dan saya yakin dan percaya rakan-rakan saya di rumah juga telah pun berjaya memahami mengenai pola fikir, isu masyarakat dan juga citra masyarakat. Ah cikgu, yeah. terima kasih banyak-banyak. Okey -banyak. cikgu ada sedikit lagi sebelum kita berhenti berehat uh, cikgu. Selain daripada itu, uh, dalam proses ini, uh, bila mengkaji ini kadang-kadang ada isu tak faham. Uh -huh. Betul. Jadi uh, dalam memahami bahasa sastrawan ni lah Kadang-kadang okay. orang kata dalam sastra ni Bunga Bahasa ni tinggi je yeah. uh -huh. Bunga itu cantik Kita pun kata ya yeah, cantik bunga itu Aa. Dia bukan kata bunga ha, Jadi kita kena memahami ni dengan cara kita mengkaji Dan sering membaca okay. Kita kena buat bacaan Dan kita kena lihat Kita kena kenal Jadi Aa. sebagai seorang pelajar KMK Atau murid KMK ni Kita kena mengkaji Bukan Aa. sekadar Uh, dalam uh, pendidikan sekarang ni kita dah mula keluar kena keluar daripada budaya lama Betul. tapi kita masih tetap uh, kita nak bincang hari ni cerita lama ni apa yang terdapat dalam hikayat barang putih okey baik yang paling penting kata kuncinya adalah kaji hmm. ah, anda semua perlu bersama-sama Okay dalam pembelajaran kesusasteraan melayu komunikatif ni kena kaji banyak-banyak Okay dan sekarang ni kita nak berhenti berehat seketika kembali selepas ini di slot menengah atas hanya di didik TV KPM KPM Didik TV KPM Bertemu kembali kita di slot menengah atas bersama saya Irfan Syahmi dan juga Cikgu Muhammad Izam di studio Dan tadi kita telah pun belajar mengenai tiga perkara baru Yang pertama iaitu pola fikir isu masyarakat dan juga citra masyarakat dan untuk di segmen tiga ni kenapa ada gambar ni cikgu ah, okay. <laughs> jadi dalam kita mengkaji ah, tadi istilah perkataan uh -huh. mm Irfan kata mengkaji mengkaji betul jadi kita kaji jadi cerita ni telah digambarkan Baik. yang ni pun murid-murid KMK dia tahu uh -huh. ah, nanti ada satu bidang dia hari ah, ni kita tak cerita lah tak cerita lagi, ah, okay. sebelum ni dah cerita dah jadi mana kata dalam proses cerita tadi tu uh -huh. yang panjang-panjang dia baca tu dia kena tukar dalam bentuk lain Ni eh? contoh kita gambarkan. Ah. Okey. Ha, ah, murid-murid nampak tak gambar apa ni? Okey. Nampak. Harap-harap cikgu harap kamu nampak. Jadi terus tanya Terus tanya cikgu. Okay, Cik daripada apa yang pola fikir, apa isu masyarakat dan citra apa gambar ni cuba sampaikan? Gambar Baik. Google ni. okay. Siapa nak Siapa mulakan nak? dulu? Yeah. Sila yeah, silakan kat tangan. Silakan. insyirah Um mm prihatin terhadap kesilapan orang lain. Ha tengok. Ha Ifai. Ha ok murid-murid sekalian, rakan-rakan guru, penonton sekalian, kenapa Isyirah nampak keprihatinan? Mhm. Mm nampak keprihatinan dekat mana Ifai? Nampak cikgu. Ya dekat mana tu? dekat apabila, <laughs> dekat kita punya orang kata apa uh, siput ni cikgu dia memberi orang kata apa pertolongan kepada si katak ni alhamdulillah mana ni. Ha. hari ni benda yang kita perkara yang kita belajar sampai sebenarnya sampai ni jadi OJT tercapai okay. jadi mungkin katak ni cedera cedera cikgu mungkin katak ini ada masalah Betul. dah tak boleh melompat okay. jadi siput prihatin nasib jadi dalam cerita macam tu juga penulis cuba melihat Uh, keprihatinannya Betul Tapi dia tak boleh kata Aku prihatin terhadap bangsaku uh -huh. Dalam cerita dia dan jadi dia jadi macam biasa macam uh, Irfan saya sayang awak biasa uh -huh. tapi kalau dia tunjukkan dalam bentuk yang lain mm -hmm. dia wujudkan satu situasi yang lain ha ini kemahiran penulis Baik. dia akan gambarkan dia akan keluarkan dalam bentuk yang lain mm -hmm. dia akan cuba menunjukkan dengan watak-watak lain watak -watak dia wujudkan lain. watak uh, katak dan tikus uh, dan siput Diput. jadi mm -hmm. kita, dia nak kita berfikirlah sikit Betul. ha jadi kita berfikir tentang ada keprihatinan bagus menurut saya pada hari ini tahniah saya cakap okay. kepada Insyirah ya yeah, yang kedua apa lagi yang kita boleh dapat daripada ha. gambar ni? selain keperhatian. Ya, silakan. Ya, silakan. Aina. Ah, uh, dalam kehidupan. Hmm. Ha, ini isu pun boleh, boleh, boleh isu tak? masyarakat pun boleh, boleh. boleh, citra masyarakat pun boleh, pola fikir Pikir pun boleh. boleh. Tiga -tiga Kenapa boleh. kita hmm. perlu bekerjasama? Ha, sama-sama lagi sikit. Ishirah eh? Uh, Aina Aina. Tak? Kenapa perlu bekerjasama Aina dalam masyarakat dalam kehidupan kita hmm. ni? Kenapa pentingnya kerjasama itu? uh, menangkapkan Sesuatu perkara Ya betul hmm. Jadi saya sebagai guru Tak ada anak murid saya hari ni Saya tak boleh jadi cikgu Tak boleh jadi cikgu Jadi <laughs> Dan saya kalau mengajar juga Saya perlu kerjasama Daripada murid betul. saya Tidak balas respon dan sebagainya Baru saya tahu Murid saya faham atau kena tidak Kena ada komunikasi dua hala cikgu Kena ada hmm. kerja Sama ya. Dalam masyarakat kita Kena kerjasama Untuk mengambil kopi pun Kita kena kerjasama betul, Jangan cikgu. Kita selfish pentingkan ah, ah. Kita diri Kita kena jaga SOP sama-sama Sama-sama eh, hmm. Jangan buat sorang-sorang Yang ketiga ha, Apa ye? gambar ni Cuba sampaikan oh, Banyak kan boleh kita I dapat dari gambar yang ini? Silakan. Silakan. Silakan Adriana. Saling tolong menolong antara satu sama lain. Ah, Tadi Pak Irfan pun dah cakap. Jadi, eh, terima kasih. Bagus. Tolong menolong antara <laughs> satu sama lain. Saya rasa kita boleh fikir pula Katak tolong siput Atau siput tolong katak Okey mungkin kita boleh olah Dari segi itu cikgu Ya ha, betul ha. Ha, Jadi kita nampak kan Jadi perkara ini Digambarkan dalam cerita Ifan. Ini hmm. yang menarik Tentang subjek KMK ni. Jadi murid-murid saya Saya yakin dapat memahami Melalui pemerhatian Kajian dan penelitian betul. Kita melihat pada aspek ini Akhirnya kita keluarkan Jawapan-jawapan berdasarkan Pandangan kita Okey baiklah kita sambung Sambung okey okay. Gambar kita yang kedua ke cikgu Ya tak ada gambar yang kedua tak Kita ada kedua. sambung terus <laughs> kepada latihan kita. Baik. Baik. Soalan saya. latih to be, Jadi ha, kita, kita dah belajar mm -hmm. dalam pembelajaran di sekolah pun sama sebenarnya. Jadi, pada hari ni, ha, kita ada sedikit soalan bagaimana kita nak faham. Kita tak cerita lagi kayak parang putih lagi Butir. betul. Okey. Okay. Okay. Hikayat ha -ha. Parang Buti ni kisah seorang budak. Hmm. Ha, ya okay. sedikit apa demo murid, murid sekalian, hikayat kisah, ya? kisah seorang budak dengan sahabatnya tiga binatang. binatang. Okey, anak elang anak naga dan tikus. <laughs> Jadi pada suatu hari anak naga telah hilang. Telah hilang. Yeah. Alamak hilang ke mana pula? Hilang juga? ke mana? kena baca. Kena baca. Ah, <laughs> hari ni kita tak boleh ceritalah. <laughs> Okey. Okey, hari ni kita cuma nak bincang jadi. Dalam konteks itu kita cuba cari pola fikir, isu masyarakat dan citra masyarakat yang terdapat dalam tu. Macam ada mana soalan Ya, yeah, macam hmm. mana kita nak cari? Kita kena berdasarkan teks. Yes. Yang ni kita kena ingat murid-murid, kita kena baca. Jadi daripada teks itu uh -huh. dia panjang Ivan, Betul. banyak muka surat dia. Jadi cikgu ambil sebahagian satu perenggan. Okay, petikan ni je ya. Dalam petikan ni dia ada cerita bahawa maka orang tua itu pun berkata kepada budak itu, katanya, bo "Hai bo hai cucuku, cucu mahukah tuan menukar tongkat ini dengan parang putingku?" Uh -huh. Maka kata budak itu, "Apa gunanya parang puting?" Maka kata orang tua itu, "Gunanya parang puting boleh kita suruh akan uh, dia mengerat sendirinya barang apapun dan jikalau musuh sekalipun" Ha, bolehlah kita suruh dia pergi melawan dan boleh pula ia membesarkan Atang dirinya okey okay. jadi daripada petikan ni murid-murid saya yang berada di luar dan yang hmm. menonton rancangan ni kita kena kaji kita kena lihat respon dia berdasarkan teks Betul. kita panggil Betul. macam tu uh -huh. jadi ini terdapat dalam pentaksiran pentaksiran ah, ya. jadi kita belajar jadi kita cuba jawab soalan ini kan jadi apa yang kita faham berdasarkan pemahaman kita tapi Jangan kita rasa takut. takut. Tak faham cikgu memang bahasa dia agak agak tinggi sikit. Rumit yeah. sikit eh. Susah sikit Susah bahasa sikit. lama. Dia tak mm -hmm. terus. dia kadang-kadang ha, dia, kadang -kadang ha -ha. dia berpusing-pusing Betul. Sikit. bahasa cikgu. lama ya. Tapi kita cuba. Ha, memberi saya. Kita cuba hari ini. Boleh tak menjawab agaknya? Apakah yang uh, pola fikir isu masyarakat dan citra masyarakat dalam petikan? Boleh kita mulakan dengan pola fikir dulu cikgu. Boleh, boleh silakan. Okay. Siapa nak jawab dulu? Ah. Ha. Silang kat tangan. Okey, silakan Aina Sorfina. Ya, yeah, okay. silakan. Apakah pola fikir mengenai watak budak dalam petikan di atas? Dipersiarkan. Uh, sentiasa mengambil tahu akan sesuatu perkara. Ya, betul. Ada apa dekat mana <tuk> tu <tuk> agaknya, ah, <tuk> Irfan? Saya mungkin. rasa ni, uh, di bahagian dia nak tahu mengenai apakah parang puting macam tu. Yeah. Yeah. Jadi, uh. sebelum dalam sebagai seorang masyarakat, ahli masyarakat, uh -huh. sebagai seorang pelajar, ataupun sebagai bila kita baca, kita faham. Kita perlu tahu sesuatu sebelum kita membuat keputusan. Okey. Okey. Cuba tengok isu masyarakat pula. Bagus. Terima kasih. Tania. Ha, bagus murid-murid saya pada pagi ini. Ya. Yeah. Yeah. Silakan. Isu masyarakat. masyarakat. Okey, silakan. Ai. Apa ha, kau angkat tangan lagi <laughs> ni? Okey, <laughs> silakan. Oh, ada banyak lagi soalan yeah. yang risau. Ya, yeah, jangan takut kepercayaan kepada unsur sakti dalam kalangan masyarakat. Ah, ya yani uh -huh. ni isu dia ialah bagaimana dia nak menunjukkan uh, melalui unsur sakti tu melalui dia, dia cerita parang uh -huh. ni boleh buat apa. Uh -huh. Ah, jadi kepercayaan masyarakat kita ni dulu kepada unsur sakti ni parang ni boleh besarkan diri dia. Besarkan dia diri? boleh terbang sendiri. Uh, Betul atau tidak? Saya tak mau cerita cita, jadi eh, Itu cerita lama eh. Ya, saya tinggalkan kepada penonton, pergilah buat kajian. Betul. Ada atau tidak parang yang boleh lawan sendiri, uh -huh. menebang sendiri dan sebagainya. Baik, Kalau cikgu. kata tak ada tak berani juga. Ha? Okey, seterusnya. Okey. Uh, satu lagi yang terakhir. Citra Apakah, masyarakat. Ya, yeah, citra masyarakat yang nak digambarkan. Siapa nak jawab? Sila angkat tangan anda. Okey. Uh, insyirah. Saya nampak insyirah dulu. Silakan. Masyarakat yang percaya kepada kekuasaan unsur sakti Sesuatu Masyarakat dia Kepercayaan kepada unsur sakti Baiklah Ah, ha, Jadi Dekat sini Kita panggil dalam Sastra atau KMK ni Kita hmm. ada dua perkara Yang penting Itu dipanggil Fakta dan Contoh Okey okay. Jadi contoh ialah Daripada teks Atau yang kita baca Atau karya kita Jadi apa yang Tugasan pelajar Ialah mencari Fakta, fakta. Okey Mencari fakta ha. Jadi Tadi masyarakat yang tu ada citra dia lah masyarakat yang percayakan ya percayakan yang percayakan unsur sakti ya, ya unsur kesaktian kan okay. unsur kesaktian uh -huh. dalam kehidupan kita katakanlah benda ni bergantung pada analisis okay. jadi dalam kehidupan ini dipanggil fakta mhm uh -huh. okey semua so, murid-murid kita memang alhamdulillah jadi ini dipanggil fakta dan dalam dalam pentaksiran dalam aspek ni kita perlu melihat kepada Con contoh Contoh Jangan contoh. lupa ha, Jadi ini yang jadi isu Contoh dia apa Jadi murid-murid kena faham Contoh Senang je uh -huh. Dekat mana jumpa benda ni Atau perkara Atau fakta ni Dalam teks Ya dalam teks Jadi contoh Saya ringkaskan eh Baik. ha, Jangan marah saya Saya tulis Jadi, <laughs> tu, jadi. <laughs> salin uh -huh. Teks Salin teks Okay Ya yeah. Cikgu saya nak tanya soalan Ya yeah, silakan Adakah nah. mereka perlu salin teks tu Secara satu patut Ataupun mereka boleh olah sedikit Mengikut uh, perkataan mereka sendiri. Bagus Ihfan. Hmm. Saya nak tanya Ihfan, ha. murid-murid kita ni ada tiga teks. Tiga teks. Ada okay. 10 cerpen. Betul? Novel dia ada 174 muka surat. Banyaknya ya Allah. Ada 26 saja <laughs> kira. Okay. Dia boleh hafal tak? Mustahil. <laughs> mustahil. Jadi ada dua, ada hmm. dua. Okey, kalau soalan yang begini, kita Mincik. panggil respon terhad. Respon terhad. Dia terus ambil daripada petikan. Baik. Ya. Kalau soalan yang respon terbuka, Contohnya dia cikgu? dia cuma menggunakan huraian. Contohnya, oh, okay. berdasarkan cerita lain contohnya ya. Hmm. Okey, berikan isu masyarakat dalam hikayat Hang Tuah. okey. Okay, jadi mana dia nak dapatkan petikan ni? Ha, Kadang-kadang murid-murid kita ni dia risau. Dia rasa gundah-gulana. Ha -ha. Alamak. Nak kena tak. hafal semua yeah. kan? Macam mana nak hafal semua ni? Bukan. Ha -ha. Jadi dalam konteks tu respon terbuka. Kita buat hura. Huraian. Ya, ya, dia jadi akan jadi huraian. Okey. Okay. Dia tak perlulah salin nanti dia hafal Aa. pula semua buku surat tapi kalau hafal Alhamdulillah lebih bagus lah kan yeah, lebih bagus tapi jaranglah boleh berlaku mm -hmm. muka surat 8 ada apa ya, <laughs> saya pun <laughs> kalau saya buka, pun eh tak ingat dah saya nanti saya pun tak ingat Ifan. jadi dekat okay. sini kita lihat fakta dan contoh akan membantu murid-murid dalam mendapat keputusan yang cemerlang dalam hmm. peperiksaan. Ingat. Jadi, uh, dia berkaitan dengan kajian tadi. Kita kaji, kita dapat fakta. Okey. Dan uh, bukti dia bukti ialah dia contoh. Contoh berdasarkan teks. Ya. Yeah. Okey, seterusnya. Okey, satu lagi boleh tak, Satu lagi, Cikgu? Si, silakan, eh, boleh eh? Saya silakan, eh. Okey, okay. silakan murid-murid daripada silakan teks cikgu. ni. Okey. Sebelum mula maka sebutlah perkataan naga menghantarkan budak, maka setelah budak itu berjalan maka ia pun kembali lah pulang. Okey. Murid murid Cikgu. Cuba tengok petikan ni. Apakah pola fikir yang cuba disampaikan? Mm -hmm. Okay Okey, soalan yang, yang kedua. kedua. Okey. Ya, yeah, silakan. Silakan Ain. Apakah pola fikir cerita petikan ini? Sentiasa mengambil berat tanggungjawab yang diberikan. Iya, yeah, kan tengok dekat-dekat situ kalau dia kata, Ha, maka kata bonda itu pulanglah ke tempatnya apa apa yang telah berlaku. Mm -hmm. Jadi dalam konteks cerita ini apabila uh, anak naga atau apa, naga itu telah uh, melihat bahawa budak atau budak miskin tadi tahu kaya dalam kerajaan ada satu budak miskin. Budak miskin Dia betul? telah pergi ke tempatnya dan selamat ditanya oleh a uh, bonda naga. Mm -hmm. Betulkah Ha jadi jawapan tadi memanglah bertanggungjawab, bertanggungjawab atas jawab. apa yang telah diamanahkan. Baik cikgu. Ha, cik ha jadi semua dalam teks jangan takut dulu-dulu <laughs> saya. Ha jadi dalam teks kalau kita baca insyaAllah kita akan dapat menjawab Jawabnya dengan baik. baik. Dia berkaitan. Ceritakan lagi cikgu. Yeah, yang isu kedua. Eh isu masyarakat. Silakan. Okey, Adriana Alisha ada persilakan. Ya, yeah, silakan. hubungan persaudaraan dalam kalangan masyarakat. Ha, isu-isu masyarakat yang sering dikembangkan dalam cerita ni. Bagaimana walaupun uh -huh. aa, naga dengan budak mana boleh berkawan? Betul cikgu, logiknya kan? Ya. Ha. Yeah. Kita kata-kata naga ni makan kita yeah. satu budak. Kita selalu takutkan budak-budak kecil. Anak-anak saya pun naga makan budak, makan budak. Tak. Tapi dalam cerita ni mm -hmm. ada satu persahabatan. Jadi Baik. tadi uh, kita sebenarnya cerita ni berkaitan dengan cerita binatang. Binatang betul. Uh, lah. Binatang dan manusia tu banyak berhubungan. Mm -hmm. Jadi ada satu unsur-unsur persaudaraan, hubungan ni yang telah wujud. Okey. Ya ni yang cuba disampaikan. Bagus. Okey, terima kasih. Alhamdulillah. Okey, yang terakhir. Ha. Citra masyarakat. Silakan. Silakan. Insyirah. Masyarakat masyarakat yang bertanggungjawab dah ada sesuatu perkara dalam kehidupan. Bertanggungjawab e, juga semua ya. Jadi Perasaan nampak perkara yang sama. Ha. <tuh> Jadi kalau murid-murid faham, kalau Ifan pun sendiri dengar, Aha. kenapa jawapan dia sama? kerana perkara itu kita boleh relate cikgu yeah. Ha -ha, yeah. boleh kita banggal ha, baguslah ha. depan bagus boleh ambil <laughs> boleh ambil semula peperiksaan SPM kan insyaallah jadi sebenarnya ini ha. ha. eh, perkara ini perkara yang terdapat dalam petikan sebenarnya petikan dalam betul. cerita tu jadi sebenarnya cerita Melayu pula dia tak banyak mm -hmm. ha. dia dalam lingkungan circle dia saja dalam right. bulatan, bulatan kehidupan sahaja. dia kasih sayang mm -hmm. cerita rumah tangga betul. cerita hubungan saudara-mara ha -ha. ha. dia tak akan keluar pergi planet-planet dan sebagainya jadi cerita kita macam itulah kaitan dia dan mm -hmm. sebenarnya murid murid sekalian jika awak baca teks awak buat kajian mm -hmm. cerita tu hanya dalam lingkungan sahaja Betul, jadi cikgu. kamu boleh berjaya dalam peperiksaan kalau kamu usaha dan itulah usaha yang kamu buat itulah hasil dia yeah. baik cikgu terima kasih untuk segmen ketiga ini sekarang minta izin cikgu untuk kita berhenti berehat seketika yeah. kembali selepas ini di slot menengah atas hanya di Didik TV KPM KPM Didik TV KPM Masih bersama kami di slot menengah atas bersama dengan Cikgu Muhammad Izam di studio dan sekarang ni kita Terima. sedang dalam mempelajari orang apa soal jawab mengenai latih tubi be Cik eh yeah. hikayat parang puting. Jadi yeah. Cikgu Cik mungkin ada soalan yang terakhir untuk ayah yeah. kita. baiklah murid-murid sekalian. Cikgu. Soalan yang keempat eh. Ha, soalan yang keempat. Maka hamba pun berjalanlah dengan segala rakyat hamba. Kalau mm -hmm. Alah jangan cerita hang tuah kata Tiba-tiba <laughs> sampai dalam hutan lalulah hamba bercerai, uh, bercerai dengan rakyat hamba tiadalah mm -hmm. ketahuan Oh baginya lalulah hamba tiba kemari ini. Ha panjang. Panjang. Ha, jadi tak apa. Kita kena buat kita kena analisis kita buat latih tubi. Ha, sebab tu hari ni cikgu bawa soalan latih tubi. Buat terdapat dalam buku teks, saya dalam suker. karya Hikayat Parang Putih. Soalan dia, ha berikan satu pola fikir, satu isu masyarakat dan satu citra masyarakat, masyarakat berdasarkan petikan soalan yang keempat. Okey, silakan murid-murid saya. Silakan untuk jawab soalan yang pertama, pola yes. fikir. Silakan. silakan insirah sentiasa berusaha untuk menyelesaikan sebarang masalah. Yeah. Iya, mm -hmm. nampak tak situ. Kat situ dia kata bahawa dia berjalanlah tiba-tiba dia sampai maka ditanya oleh budak itu akan tokat dia apa gunanya. Mm. Jadi berusaha untuk menyelesaikan masalah akan membantu. Jadi ini ditekankan dalam mm. cerita ini. Apa juga cerita kadang-kadang ditekankan bahawa sentiasa berusaha menyelesaikan masalah. Ah ha, jangan mudah mengalah. COVID Israel tapi kita boleh hadapi kita dengan boleh hadapi baik kerjasama dan sebagainya, okey? Yang kedua, ha isu masyarakat murid-murid saya. Silakan siapa pun nak jawab. Ha bagus betul saya okay. aktif lagi ni. Aina Sorfina dipersilakan kepercayaan kepada unsur kesetiaan dalam kalangan masyarakat. Setuju. Okey. Kenapa jawapan dia sama? Hmm. Sebenarnya bukan sama sebab apa? Sebab ini berdasarkan petikan. Petikan, betul. Ha, nah, jadi cerita ni memang akan hmm. ada unsur kesetiaan dia pada mula sampai habis. Betul juga cakap dia masih dalam lingkungan yang sama. Ya, dalam lingkungan yang sama. Hmm. Jadi pelajar murid-murid kena melihat kepada petikan. Jadi penonton juga dia adalah respon kepada petikan. Betul. Jadi jangan pula kata Eh jawapan yang sama ha. je. Memanglah sama sebab petikan ni masih lagi kepada segala hasiatnya tongkat. Hmm. Ha hasiat tongkat Makan. bukan hasiat tongkat ali bukan. Ini <laughs> bukan. hasiat ialah eh, keistimewaan hmm. tongkat sakti tu Okey, terima kasih murid saya Alhamdulillah, bagus hari ni. Ha oh, saya semangat pula. Semangat. Saya pun semangat, cikgu. Kita boleh sambung lagi. <laughs> <laughs> Okey, tapi ha, masa. Soalan yang terakhir. Okey, okay. satu citra masyarakat. masyarakat. Siapa pula nak jawab? Sila angkat tangan anda. Okey, silakan. Masyarakat yang percaya kepada unsur kesaktian okay. okay. masih masih lagi dalam uh -huh. konteks yang sama kerana oh, ya, satu gambaran masyarakat citra yang nak digabungkan dalam tentang masyarakat yang percaya kepada unsur kesaktian Saktian. itu gambaran yang cuba disampaikan dalam cerita ini memang jelas bahawa. Bagaimana kalau murid-murid saya saya rasa mereka pun setuju. Dia uh -huh. baca cerita tu tentang tongkat sakti, Betul. tentang cincin hit sakti. Ada naga semua. Ada di dalam parang puting uh -huh. yang boleh berjalan sendiri. Kalau kita habiskan baca kita akan nampak lagi banyak unsur kesatrian yang cuba ditimbulkan. Betul. Inilah ciri-ciri sastra hikayat epik. Okey, cikgu. Terima kasih banyak mengenai pembelajaran kita hari ini dari segmen yang pertama sehingga segmen terakhir, cikgu. Sudah banyak kita pelajari mengenai hikayat Parang Puting dan mungkin sekarang ni kita boleh dapatkan sedikit rumusan daripada cikgu. Oh. Okey rumusan yang hendak cikgu buat pada hari ini ialah pola fikir isu masyarakat dan citra masyarakat berkaitan dengan apa yang terdapat dalam teks. Okay. Aa, jadi sebenarnya sastra ni satu ilmu yang sangat luas. Mm -hmm. Kalau kita tengok di, di negara barat ni value ataupun uh, nilai. tahap mm -hmm. nilai ilmu dia adalah tahap yang tinggi. Dan dikaitkan dengan berbagai benda. Betul, Tapi berbagai perkara juga. Tapi dalam KMK atau di bidang tingkatan 4 dan 5 ni. KMK ni kita masih menghadkan dalam lingkungan lagi. Betul. Jadi murid-murid uh, cuma di, uh, meminta dipelajari berdasarkan teks. teks. Respon mm -hmm. berdasarkan teks yang kajian kita buat. Dan Mesti lah respon berdasarkan teks. Jangan kita respon di luar teks tanpa kita rasa ragu-ragu, kita rasa buat keputusan. Susah, susah kalau kita tak okay. usaha. Senang Betul, bila kita usaha. Jadi, usaha sentiasa buat soalan latihan tubi dan memahami teks akan membantu IF. Betul tu cikgu. Dan mungkin cikgu boleh ceritakan kepada penonton rumah bagaimana untuk mereka dapatkan latihan. Dari sumberku, cikgu. Ya, yeah, ah. betul-betul. Ah, okay. Jadi, murid-murid sekalian uh -huh. telah dimaklumkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia bahawa segala maklumat dan latihan yang yang mudah diperolehi melalui rujukan dalam sumberku yang diperkenalkan oleh KPM baru-baru ini. Uh -huh. Jadi, murid-murid boleh dapatkan uh, satu ataupun uh, rujukan dalam sumberku dalam internet. Sila rujuk digital delima yang terdapat dalam Uh, uh, website BPK Delima dan uh, Sumberku Nanti insyaAllah banyak bahan Banyak bahan yang anda boleh rujuk di situ yeah. eh, cikgu. Baik terima kasih banyak-banyak Kepada rakan-rakan saya yang berada dalam talian ada empat rakan saya dari SMK Burangan Tumpat Kelantan. Terima kasih. Terima kasih. Dan tanya syabas kepada anda kerana berjaya menjawab soalan-soalan yang cikgu berikan hari ini. Sungguh hebat, sungguh bijak dan saya doakan agar anda mendapat keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan SPM yang akan datang. InsyaAllah saya doakan untuk kejayaan anda semua. Baik, sebelum kita tinggalkan anda dengan uh, kata apa, kita nak habiskan rancangan kita hari ini, kita akan tinggalkan satu persembahan khas dari cikgu mengenai sajak yang ditulis oleh diri sendiri. Sifat. Hebat cikgu kita hari ini. Jadi, terima kasih banyak-banyak kerana -banyak menonton kami sehingga ke penularan. Kalau ada rezeki kita akan berjumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye. Silakan cikgu. Tunduk meninggi. Titisan basah embun itu tetap memayungi dahaga. Ketamakan hati manusiawi subur dan segar. Impak kekuasaan Ilahi kurnia abstrak tak terucap Istiraj tak terlawankan di sinari hujung cahaya Menemani usiamu di pentas ini Tunduk menyembah alam Menghulur secebis kasih Kau lupa pada keikhlasan Kilaf pada majlis wajah Terpersona pada bibir senyuman Di nafsu amarah hilang harga diri dan maruah. Nilai kau setaraf rumput semalu kebencian menebal. Kemana sombong dendammu, pekik suara melontar kejimu, bisa lidah menikam sanubari saat kau tertunduk atas dedaun dosa menguning, layang ditiup angin. Terhepas ke bumi kering dan kontang Tiada embun penghilang dahaga Kau akan mati jua Kerna tundukmu bukan merendah Tetapi meninggi Mendabik kuasa singkat Akalmu bersarang benci Hizab Abdullah, Mafah Seremban KPM